Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat malam, salam reformasi, salam perjuangan. Saya ucapkan kepada tonton dan puan-puan yang menonton saya pada malam ini, alhamdulillah terima kasih kerana terus bersama dengan saya. Alhamdulillah terima kasih yang share, yang like, yang subscribe. Terima kasih juga yang menonton kita, yang apa orang kata sanggup bersengkang mata mendengar uh, calon saya <laughs> dan menunggu saya setiap malam. Uh, seperti mana yang kita ketahui setiap malam saya akan bersiaran, uh, berkongsi maklumat, berkongsi cerita, berkongsi uh, apa orang kata isu semasa, kan? uh, bercerita mungkin maklumat-maklumat uh, terkini yang mungkin kita boleh perolehi ada masa topik-topik kita menarik, ada masa topik kita dry. Tapi tak mengapa tuan-tuan, yang penting kita terus share, like dan juga subscribe. Dan mana-mana rakan-rakan yang belum lagi share, like dan subscribe, mohon bantu tuan-tuan. Apa kata mohon bantu pergi kat dia kalau dia tak kerti ke. Eh kau dah subscribe kat Iswardi belum? Belum lagi? Ah ni aku tolong kau subscribe kan. Ha, ah, Senang cerita kan? <laughs> Mudah macam tu. So apa kata tuan-tuan bantu saya dalam benda ni insyaAllah supaya kita sebar luaskan lagi. Uh, apa yang kita apa orang kata program-program kita dan sebagainya benda ni supaya mudah lagi ramai lagi yang mendengar uh, kita di YouTube Facebook uh, apa orang kata di uh, YouTube Facebook kita lah sekarang ni eh kita live eh untuk beberapa minggu ni mungkin saya buat live dekat Facebook, sahaja saja. dan tuan-tuan itulah itu tugas dan tanggungjawab kita insyaAllah kan? paling kurang pun kita boleh lakukan baik malam ni kita berbicara beberapa, beberapa perkara malam tadi saya lupa pula nak cerita pasal 6 orang ahli bersatu ni saya akan mulakan dengan yang itu dulu kot Ah ha? ok saya akan mulakan dengan itulah Um, sebab lepas ni kita akan bercakap tentang anak MB Perlis kita ada cerita tentang uh, Siti Mastura YB Siti Mastura yang disaman dan juga cerita-cerita lain, adun perlis yang ditidurkan dan sebagainya. Mungkin ada yang tak tahu. Baik, um, enam ahli parlimen uh, bahawa ini mengatakan bahawa um, uh, berkemungkinan besar dan termasuk satu ahli Dewan Undangan Negeri, Selangor, um, menghadapi situasi di mana adakah mereka digugurkan atau tidak. Now, dua daripada enam tersebut telah pun menurut parti dibuang ataupun digugurkan daripada parti. Uh, sementara itu uh, mereka beranggapan uh, dan berharap bahawa kerusi tersebut dikosongkan. Um, uh, mengatakan memohon supaya kerusi itu dikosongkan. Namun begitu, uh, menurut uh, apa orang kata, menurut uh, speaker, eh, uh, sebagaimana yang kita baca beberapa beberapa hari yang lepas, speaker mengatakan setakat ini belum ada lagi notis daripada uh, parti bersatu mengenai nasib kedua-dua ataupun at least ke enam-enam Cara, apa orang kata ahli parlimen bersatu dan juga okey lawn negeri itu lah tetapi at least ahli parlimen kerana mana mereka belum lagi ada notis dihantar oleh parti uh, PBBM ataupun parti bersatu kepada speaker now prosedur dia bagaimana prosedur dia adalah uh, sekiranya untuk mengosongkan kerusi maka parti yang mana hendak kerusi itu dikosongkan menghantar notis kepada speaker okey mengatakan bahawa kerusi itu telah dikosongkan ataupun uh, bakal dikosongkan so speaker harus membuat keputusan keputusan speaker ada dua saja, iaitu sama ada kosong atau tidak kosong. Sama ada kerusi itu dikosongkan atau tidak dikosongkan. Dan sebarang keputusan daripada speaker, sama ada kosong atau tidak dikosongkan, maka kedua-dua pihak, sama ada parti itu sendiri ataupun ahli parlimen yang dikosongkan kerusi kalau dikosongkan, mempunyai hak untuk uh, membawa perkara ini ke mahkamah. Okay? Now, Biasanya keputusan speaker ni tak boleh dicabar di mahkamah. Biasanya lah itu adalah normal yang yang berlaku namun begitu itu adalah hak mereka untuk membawa ke mahkamah. Okey. Pada pandangan saya jatuh atau tidak? Bagi saya kedua-dua sorry ke enam enam mereka iaitu dua yang dibuang parti itu sebenarnya tidak jatuh. Okey, ada yang mengatakan macam mana pula tak jatuh is eh? sedangkan uh, perlembagaan itu telah diubah dan mereka telah melakukan kesalahan tersebut sewaktu Uh, apa orang kata perlembagaan itu telah diubah baik kita kena faham macam ni tuan-tuan tidak ada undang-undang di dalam negara ini yang melebihi perlembagaan kalau sekiranya uh, undang apa nama uh, perlembagaan itu telah diubah sekalipun maka kembali kepada asas ataupun kembali kepada dasar perlembagaan negara kita adakah berdasarkan perlembagaan seseorang yang menyatakan sokongan kepada parti yang lain itu dianggap sebagai telah lompat parti. Itu yang pertama. Yang kedua, adakah mereka yang telah dibuang daripada parti itu dianggap telah lompat parti? Kalau menurut undang-undang uh, yang diluluskan oleh bersatu sebelum ini, kedua-dua senario ini tidak membawa implikasi kepada lompat parti. Okay? Tidak membawa implikasi kepada lompat parti. Tapi is, dia dah buatlah perlembagaan mengatakan demikian. Dan telah diluluskan oleh ROS di bawah KDN. Jadi bagaimana? Now, kelulusan satu undang-undang atau perlembagaan, amendment perlembagaan di bawah Uh, apa yang kata undang-undang itu tidaklah bermakna ia tidak tidak boleh bercanggah dengan perlembagaan yang itu nanti akan di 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 dibawa ke mungkin ke katakanlah mahkamah persekutuan untuk tanya the question of law berkenaan dengan perkara tersebut dan saya percaya kalau dibawa di, uh, on the question of law kalau speaker nampak benda yang saya cakapkan inilah sebenarnya oh, perlembagaan uh, bersatu itu adalah Menyanggap bercanggah dengan perlembagaan dan memandangkan dia bercanggah dengan perlembagaan therefore dengan sendirinya maka undang-undang tersebut dianggap sebagai null and void yang itu tak boleh dipakai dan tak boleh diterima. Tapi dah diluluskan dari tüv ROS? ialah ROS. Kalau benda perkara tersebut apa orang kata tidak melanggar mana-mana peraturan ROS secara khusus. Contohnya, contoh eh kita buat persatuan atas nama yang tidak dibenarkan ataupun atas nama khas contohnya eh contohnya nak buat persatuan Coca-Cola example lah, eh, example apa, persatuan Huawei, persatuan Nokia ataupun pertubuhan kita namakan Nokia dan sebagainya yang bukan di bawah Nokia sekalipun maka berkemungkinan besar itu nama khas yang ditolak ha, tapi kalau ataupun mana undang-undang yang dianggap bercanggah memang literally bercanggah ataupun bukan canggah tetapi uh, um, apa orang kata memang menyalahi undang-undang ha, maka itu antara perlembagaan yang ditolak tapi kalau tidak menyalahi undang-undang eh, maka tak ada masalah ya, tidak ada masalah cuma kalaupun dia diluluskan oleh ROS belum tentu dia uh, sesuatu yang boleh diterima oleh perlembagaan itu sebab question of law ni bukan tugas ROS untuk tentukan question of law ni tugas mahkamah untuk menentukan ha, jadi itu kita kena faham jadi dalam hal ini apa jadi dengan ke enam-enam mereka berkemungkinan saya kata ke enam-enam mereka dianggap tidak gugur dan kalau mereka tidak gugur katakanlah yang dua tu pun telah di, dah dijadikan bebas maka mereka boleh duduk di kursi bebas ada adun Selat Kelang itu kata, kalau saya dibuang di, di buang parti dan dijadikan bebas, maka saya akan join mana-mana parti. Ah, ha, yang tu jangan. Yang tu better don't, better not, jangan buat. Nasihat je saya jangan buat. So, kalau anda dibuang daripada parti, just remain as bebas. Sebab the moment anda menyertai mana-mana parti yang lain, ah, ha, yang itu sudah masuk another question of law. Di mana adakah anda dianggap sebagai lompat parti? Jadi, ada satu komplikasi yang lain, satu permasalahan yang lain. So, Uh, bagi saya dalam hal tersebut better not uh, better jangan uh, okay. itu yang mudah saya boleh katakan better jangan Okay alright habis kat situ Okay so kita dah menjawab soalan baru hari lepas yang saya dah kata nak cerita pasal nama orang yang bersatu ni saya kata tak jatuh setelahan saya lah tetapi kita tunggu keputusan speaker dan itu pun bergantung kepada notis yang akan dikeluarkan oleh bersatu kalau ada kalau tak ada then kita tak boleh kata apalah lah di perlis eh Okey, Exco Pelancongan Perlis ditidurkan akar angkara komplikasi jantung dan juga paru-paru. Pengurusi Jatuan Kuasa Kemajuan Pelancongan Kebudayaan Kesenian dan Warisan Perlis Wan Badareh Wan Saad menerima rawatan di ICU Hospital Tengku Fauziah di Kangar sejak petang semalam. Menteri Besar Perlis berkata Wan Badareh 47 yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Mata Air dari Parti PAS ditidurkan setelah mengalami komplikasi jantung dan paru-paru. Beliau dimasukkan ke hospital petang semalam dengan masih ditidurkan tetapi keadaan stabil. Kita doakan beliau cepat sembuh punca awal thyroid kemudian dikesan mengalami, mengalami komplikasi jantung dan paru-paru ada air di paru-paru katanya okay. so um, kalau katalah ditakdirkan berlaku sesuatu ya ada kemungkinan akan berlaku pilihan raya kecil kalau ditakdirkan namun begitu sebagai umat Islam kita doakan semoga beliau diberikan kesembuhan apa orang kata dipermudahkan urusan insyaAllah amin ya rabbal alamin lah kita sebagai umat Islam ni tuan-tuan Uh, bukan umat Islam je lah Seluruh kita lah kan Sebagai umat manusia lah Kita kata um, Apabila musibah melanda uh, Orang lain Kita doakan Yang baik-baik untuk dia Kan bukannya kita hina dia Bukan kita kutuk dia Bukan kita doakan Macam Dia orang buat kat PMX kan Kata penyakit itu Penyakit ini dan sebagainya kan Lalas uh, tengok bukan, <laughs> bukan Sorry lah Bukan saya kata tengok Yang meninggal ni Bukan atau sakit ni Dah dia takdirkan Amerika ada sakit Kita nak kata macam mana Yelah politik-politik jugalah Tapi bagi saya Tak tak murni akhlak kita kan kalau kita apa orang kata mempunyai sikap yang sebegini kan iaitu sikap yang suka nak mendoakan kehancuran dan juga kematian orang lain biarlah kan biar orang, diorang yang buat bukan kita kan bagi saya insyaallah kita doakan kesembuhan beliau dipermudahkan urusan keluarga dan juga ialah dipermudahkan juga beliau menghadapi ujian ini insyaallah kan dan daripada Allah kita datang dan kepada Allah kita kembalilah semoga Uh, Pemusibah ini Kita kata berlalu Dan uh, Diberikan kesembuhan Kepada Exco Perlis Ini InsyaAllah Okay Okay habis kat situ uh, Okay bawa ni eh Kita tahu eh KKB eh Kalah sekali lagi uh, Apa orang kata um, uh, Bersatu kepada Di Di, di pilihan raya Baru-baru ni eh Kalau aku eh, Melawan calon DAP tiga kali Azmin kalah kepada Amiruddin. Ha, kata Adun kata Adun bersatu. Ha, ini Adun bersatu ni lah. Yang, yang tu lah kan. Pilihan raya kecil Kuala Lumpur, Kuala Kubu baru secara signifikan yang lebih kepada pertemuan antara Azmin dan juga Amir. Bekas pengurusi bersatu Selangor, Abdul Rashid Asari berkata, keputusan PRK itu menyaksikan Azmin tewas buat kali ketiga di tangan Amiruddin. Menurutnya kekalahan pertama Azmin, PRK 15, diikuti pilihan raya negeri dan juga PRK Kuala Kubu. Sebenarnya, uh, Yalah boleh lah PRK Kuala Kubu baru sebenarnya pertemuan di antara Azmin dengan Amirul Jadi sekarang jelas Amirul menang tiga kali, dia mengalahkan Azmin. Kata Adun Selat Kelang itu. Uh, PH berjaya mempertahankan kerusi. Uh, okay. Sementara itu, Dara Syed kata faktor-faktor calon merupakan penyumbang utama yang menyebabkan bersatu kalah. Katanya kontroversi yang menyebelungi calon, menyebelungi calon berhubung isu pendidikan selain kempen ekstrim PAS yang turut menyumbang kepada kekalahan PN. Faktor calon adalah calon paling... Uh, Calon PN dah ada kontroversi tentang keputusan pendidikan dan sebagainya. Saya juga terkejut dia ada master. Dia dulu dengan saya saya lama sejak awal penubuhan Bersatu. Sepanjang masa saya tak tahu dia ada master. Saya tahu dia ada diploma tapi tak tahu dia ada master. Mesti orang tanya mana ijazah ya, katanya lagi. <tuh> kan. <tuh> tapi bukan itu saja tuan-tuan. Kan seperti mana saya katakan kan. Eh? bahawa daripada segi kempen yang ekstrim lepas tu penolakan juga rakyat di negeri Selangor terhadap Perikatan Nasional sebenarnya despite of apa orang nak kata sekalipun kan orang nak tuduh macam-macam kepada uh, kepada Ami kepada negeri Selangor kepada Pakatan Harapan dia gunakan sentimen agama bangsa tak habis tuan-tuan dia punya kempen tu tak habis tapi despite all that kita dapati bahawa rakyat Selangor, terutamanya even masyarakat Melayu sekalipun di kalangan penduduk di negeri Selangor dan juga Kuala Lumpur baru khususnya, mereka tidak termakan dengan perkara tersebut. Itu suatu yang menarik untuk kita nak lihat dan saksikan. Dan uh, daripada uh, peristiwa uh, pilihan raya tempoh hari, kita dapati bahawa keputusan tersebut mencerminkan rata-rata uh, pandangan ataupun perasaan rakyat terhadap Pakatan Harapan, pentadbiran Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga pentadbiran YB uh, Amir Amiruni Syahari kita kata di negeri Selangor. Rata-rata rakyat Selangor tidak ada isu tentang perkara tersebut dan kita dapat saksikan uh, refleksnya dalam undian yang uh, perbezaan lebih lebih 4000, uh, 4000 atau hampir 4000 uh, undian ataupun majoriti uh, walaupun jumlah yang turun mengundi itu turun daripada 69% kepada 61%. So, daripada situ, ini bukan setakat kita kata kalah di situ, tetapi secara psikologinya juga kita nampak bahawa seolah-olah, um, apa orang kata, um, Azmin ini tidak ada strategi untuk memandangi Selangor. Dan inilah antara perkara yang saya sebutkan semalam, eh, berkenaan dengan apa yang yang kita katakan, bahawa uh, daripada siri rasanya, PAS merasakan, PAS Selangor utamanya merasakan, bahawa uh, Bersatu serta Azmin tidak mempunyai satu pelan jangka pendek atau jangka panjang untuk menawan Selangor dan kalau mereka teruskan di mana mereka menyerahkan segala-galanya kepada bersatu untuk memegang Selangor mereka ketiri bahawa uh, bersatu sorry uh, perikatan nasional tidak akan menang Selangor dalam PRU yang akan datang that's why pas Selangor even pas Selangor sekarang ini dah buruk urus uh, mahu nak dia nak eh, supaya dia nak take over dia orang sebenarnya dia nak take, nak, nak take over uh, apa orang kata kerajaan apa perikatan nasional di Selangor dan mereka nak take over untuk lead Selangor dalam memenangi PRU yang akan datang I don't think uh, PAS berasa yakin sebenarnya dengan pentadbiran Bersatu dan juga Azmin Ali terutama apabila di dalam KKB mereka tak menonjolkan pun ahli-ahli Bersatu yang turun untuk membantu yang turun membantu kebanyakannya adalah ahli-ahli daripada PAS ahli-ahli Bersatu kelihatan tidak kelihatan pun malah di Kuala Kubu Baru pun tidak kelihatan ahli bersatu kalau ada pun mereka mereka yang berada daripada luar Kuala Kubu Baru dia bukan lokal Kuala Kubu Baru kita kata jadi daripada situ sendiri pun PAS tidak nampak keyakinan eh bagaimana boleh menang Selangor kalau sekiranya even benda asas seperti grassroots pun Uh, tak boleh nak nak disediakan. Malah banyakkan pacar ni mula maklumat yang saya dapat pacar daripada PAS itu uh, daripada perikatan untuk pilihan raya kali ini di Kuala Kubu Baru majoriti mereka adalah daripada uh, parti PAS. Kan majoriti mereka adalah parti PAS dan kegagalan tersebut menyebabkan kita kata uh, uh, bersatu dipandang serong. Okey bersatu dipandang serong. Baik habis kat situ. Sebelum saya pergi jauh tuan-tuan eh, saya ada bawa saya nak bawa satu kisah lah. Hmm. Kisah uh, yang berlaku di UiTM, University uh, University ITM, eh uh, Institute Teknologi uh, MARA. Baru-baru ini, uh, MPP Majlis Pimpinan Pelajar UiTM eh uh, uh, nak buat demo, nak buat bantahan kerana ada apa nama universiti nak buka apa orang kata, uh, universiti UITM ini kepada bukan Bumi Putera. Ha, ha. Okey, tonton. Kita baca dulu eh, berita dia. Pelajar UITM diseru berpakaian hitam bantah kemasukan bukan Bumi Putra. MPP Majlis uh, Perwakilan Pelajar Universiti Teknologi Mara menyeru mahasiswa universiti itu memakai pakaian hitam esok bagi membantah rancangan membuka UITM kepada pelajar bukan Bumi Putra. Mereka turut meminta mahasiswa membuat gambar naik gambar bersama uh, hashtag mahasiswa URTM bantah di UR platform media sosial sebagai kempen yang dilancarkan semalam. Objektif penubuhan UATM memastikan mahasiswa kurang perempuan, perempuan dari kalangan bumi putera untuk berdapat akses di pengajian tinggi. Kami sebuah suara menyokong agar UATM kekal dengan objektif asal penubuhannya. Pada 25 April, portal berita kesihatan Code Blue melaporkan anggota lembaga program Parallel Pathway UITM IJN Raja Amin Raja Mota sebagai berkata, UITM bersetuju membuka laluan, laluan kepada pelatih bukan bumi putera mendapatkan pendidikan lanjutan bidang kardiotraks di situ. Raja Amin mendedahkan universiti itu bersetuju membuka program berkenaan secara sementara kepada tujuh graduan bukan bumi putera. Tujuh eh? graduan bukan bumi putera. Isi ini timbul apabila pelajar yang telah, terlibat dalam persekutuan kolej pakar bedah di Raja Edinburgh dalam pembedahan kardiotorex uh, uh, ditolak permohonan mereka dalam pendaftaran pakar oleh majlis perubatan berikutan sijil itu tidak diiktiraf. UITM merupakan satu-satunya universiti menawarkan program Parallel Pathway dengan kerjasama IGN dalam bidang kardiotorex. Persatuan Perubatan Malaysia sebelum ini turut meminta UITM membenarkan kemasukan pegawai perubatan bukan memutera yang ingin mendapatkan latihan khusus bidang kardiotorex sama seperti mereka menerima pelajar antara bangsa sekarang. Okay. Okey. Pada 8 Mei, Nap Chancellor UITM, Syahril Syahid berkata, universiti tetap komited mempertahankan akta UITM. Bagaimanapun, Syahril berkata UITM akan menerima apa saja keputusan kerajaan yang yang mendapat restu yang dipertuan agung. Sementara itu, ini komen menarik daripada mahasiswa PKR, menyifatkan kenyataan MPP UITM itu sebagai gimmick untuk menakutkan bumi putera. Juru cakap mereka, Afiq Asyif berkata, MPP 2 ATM sepatutnya menjelaskan punca permasalahan terlebih dahulu sebelum mengeluarkan kenyataan yang mengakibatkan kekeliruan buat mahasiswa serta orang awam, khususnya golongan Bimbutera. Hal yang berbangkit berkenaan dengan kampus 2 bakal dibuka sepenuhnya kepada bukan Bimbutera adalah tidak benar dan songsang sama, sama sekali. Walhal pihak kementerian dan kementerian penjeliti tidak pernah memberi kenyataan rasmi berkenaan perkara ini katanya. Baik saya saya nak komen dua perkara eh, dalam perkara ini Tentang, Eh. Yang pertama, kalau kita tengok UiTM sebenarnya tak ada isu dan dan sekarang ini pun dah buka dah. Uh, kalau ikut laporan tadilah eh, kepada pelajar antarabangsa. Okey, dah buka kepada pelajar antarabangsa. Tetapi pelajar antarabangsa kita tak ada isu. Tapi bila melibatkan pelajar Malaysia bukan Bumi Putra, kita ada isu. Jadi dia macam ada satu double standard kat situ kan. Eh? Nah, macam ada satu double stand. Kita tak ada masalah buka untuk pelajar antarabangsa, tetapi kita ada masalah untuk buka pelajar yang bukan warga negara. Tetapi kita ada masalah untuk buka kepada pelajar bukan bumi putera tetapi warga negara. Seolah-olah lah, pelajar antarabangsa bukan warganegara itu lebih tinggi status dia berbanding dengan warga uh, bukan warga negara eh, sorry bukan bumi putera yang warga negara. Itu satu permasalahan yang agak salah bagi saya kan. Dan juga dalam isu ini sebenarnya, kalau kita tengok, dia bukan buka semua. Bukan buka the whole campus itu kepada bukan Bumi Putera sebenarnya. Ya, kita faham ya, UITM ni dia, dia dia punya objektif dia untuk kaum Bumi Putera yang tak berkembang sebagainya. Kita faham benda itu. Namun begitu kalau kita tengok, dia bukan buka itu kepada seluruh. Dia hanya pula tujuh pelajar. Even itu pun kepada specific medical, specific subspecialization di dalam Uh, di dalam satu satu specialisation yang khusus dan eh, disebabkan oleh tujuh pelajar ini tidak ditiraif dan UiTM saja universiti di Malaysia ini yang mempunyai perkara tersebut. Now, baru-baru ini timbul eh, uh, isu doktor tidak cukup. Doktor tidak cukup, kita terkekurangan pakar dan sebagainya. Kita ada satu satu universiti the only one in Malaysia yang boleh menawarkan kursus tersebut and kita halang doktor lo, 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 apa local kita untuk buat kaji, uh, pengaj menghabiskan pengajian di universiti tempatan kita hanya kerana mereka bukan bumi putera. Tuan-tuan, saya saya tak nampak logik budak-budak zaman sekarang ni kan. Kenapa masih nak terbawa isu-isu berkenaan dengan bangsa ni tuan-tuan? Ya, dia kata dia kata kita bukan bangsa tapi kita memperjuangkan perjuangan UiTM. Kita bukan kata suruh buka seluruh UiTM tu. Kita kata specific to that. Dekat mana pemikiran pemikiran budak-budak ni tuan-tuan. Itu yang pertama. Uh, yang kedua saya nampak sebenarnya lah kan. Kalau UITM tak membuka lah. Ini, ini kita nak cerita Um, kalau tak seluruh fakulti dia pun mungkin seluruh fakulti tu tak boleh lah sebabkan oleh dasar dia tak boleh tapi kalau tak buka some fakulti dia kepada persaingan kepada bukan membutera dan juga antarabangsa I don't think in the long run even sekarang ini pun kita boleh menghasilkan Pelajar-pelajar universiti yang berdaya saing Serius saya cakap ha? Terus terang saya cakap benda, -benda ni Kerana akhirnya kita akan jadi jaguh kampung ha? Kita akan jadi jaguh kampung Kita rasa kita paling pandai lah dalam kelas kita kan Not until kita berjumpa dengan orang yang paling pandai <laughs> Sehingga kita berjumpa orang lain Mungkin bukan daripada bangsa kita pun Mungkin daripada tempat lain Dan saya bukan kata bangsa kita ni semua bodoh Tak, tak juga Masa saya belajar dekat UK dulu pun And, uh, bercampur di antara Melayu dan bukan Melayu Ramai juga pelajar-pelajar Melayu kita ni Antara yang excellent student Pelajar-pelajar hebat yang mempunyai Anugerah-anugerah dan juga uh, Apa orang kata Antara pelajar-pelajar terbaik dalam universiti saya Itu bukan isu dia Tetapi isu dia adalah Kita kena wujudkan persaingan Kita kena wujudkan persaingan ya, Dia kata Kalau kita buka kepada bukan Bumi Putera sedang banyak universiti bumi, bukan Bumi Putera Telah ada Kan? Itu akan mengurangkan ruang kepada bumi putera yang miskin untuk masuk ke universiti kita tersebut. Tuan-tuan, saya nak cerita. Penduduk kita hanya ada 30 juta je. 34 juta lah yang terkini. 37 juta, saya tak ingat. 30 lebih juta. Daripada 30 lebih juta tu, setiap tahun yang graduan kita pun tak ramai. Kan? Kalau kita nak cerita graduan, kita sebenarnya tak ramai. Kalau kita nak compare dengan negara-negara besar seperti Indonesia, kita nak compare payah China dengan India lah kita kata. Kita nak compare dengan negara-negara besar yang lain, kita graduan kita adalah amat sedikit. Amat sedikit. Maksudnya apa? Maksudnya sebenarnya kalau kita nak dia bukan masalah kita selalu fikir seolah-olah UiTM ni ada limited space. Space itu limited kerana kita yang limit kan. Kenapa kita tak boleh perluaskan? Kita tak boleh tambah sebenarnya bagi saya kuota ini suatu yang kita dia arbitrary. Arbit satu suatu yang kita sebenarnya wujudkan. Kita yang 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 cipta kekurangan ataupun kuota tersebut sehingga dia menjadi eksklusif kepada orang-orang tertentu saja. Saya bukan nak kata semua tu kena buka kepada semua orang, tak juga. Tetapi kalau kita nak bercerita tentang persaingan kita dah kena mula berfikir Untuk buka kota Kepada bukan murid putera sebenarnya Dan juga pelajar antarabangsa Sebagaimana kita dah buat lah Pelajar antarabangsa dah buat dah Even kepada bukan murid putera Kalau kita nak betul nak lah menghasilkan Murid putera kita yang berkualiti Kita kena buka persaingan And kita tengok Dan kita akan dapat lihat The moment of struggle The moment of orang kata apa, persaingan Kita akan menghasilkan Pelajar-pelajar yang lebih berkualiti Macam Mengenai tak mengenai syarahan tersebut Oh, tapi is, tapi is, tapi lah itulah dia. Tapi ni terlalu banyak excuse tuan-tuan. Saya lahir bukan bukan dalam keadaan saya ni pelajar yang paling hebat, paling pandai tak. Kan? Tapi saya selalu saya selalu beranggapan only through through struggle, only through hardship, only through discipline kita boleh jadi orang yang berjaya, bukan dengan pampered, spoil, kita dimanjakan dengan semua protect, protection semua di sekeliling kita. Kan? It will not create a great nation Sebenarnya You can disagree with me Terpulang Baik Habis kat situ Alright Kita bawa ke cerita Casino Tentang eh? Isu kasino Anwar pertahan tindakan terhadap Bloomberg. Uh, Perdana Menteri Anwar Ibrahim mempertahankan tindakan kerajaan mengambil tindakan terhadap organisasi media perdagangan Bloomberg berhubung laporannya berkenaan ada rundingan dengan beberapa taikun untuk buka kasino di Forest City. Menurut Anwar dia telah mengambil pendirian tegas terhadap laporan itu kerana Bloomberg tidak merujuk kepada pihak kerajaan untuk membuat semakan fakta. Selain itu turut mengaitkan hidup Tuan Agong dan isu telah dimainkan pembangkang. Sebab itu saya ambil pendirian. Tidak siapa yang ditangkap atau media diharamkan. Ia hanya proses bertanya soalan Dan saya fikir kita telah menganggah kehadapan daripada itu Okay baru, baru ini wartawan Bloomberg telah dipanggil Okay Wartawan Bloomberg telah dipanggil Jadi uh, ada responden daripada uh, Daripada Saya tengok daripada mana eh Bertanyakan soalan I think daripada International punya ni jugalah Hmm, International punya news report bertanya tentang soalan, adakah Malaysia ini telah terkebelakang, regressing, apabila telah menahan ataupun menyoal siasat wartawan Bloomberg berkenaan perkara tersebut. Terusnya Najib Ibrahim kata mudah saja sebenarnya perkara ini. Yang pertama kita tak ada masalah tentang kritikan ataupun berita alternatif yang mungkin yang benar terhadap apa orang kata negara kita wa ima berita itu berkemungkinan negatif mungkin kesilapan atau kesalahan yang kita lakukan tetapi isunya adalah apabila berita itu negatif namun tidak mempunyai asas kebenaran malah apabila melibatkan yang dipertuan agung melibatkan kerajaan ia tidak dirujukkan pun kepada pihak kerajaan itu yang jadi masalah dia jadi dia menjadi satu berita fitnah yang diambil yang digunakan oleh pembangkang untuk nak uh, apa orang kata uh, jatuh jatuhkan kredibiliti kerajaan yang ada sekarang ini. That's where the problem starts and the problem lies. Di situ bermulanya masalah kita kata. Kenapa tuan-tuan? Kerana Bloomberg sebagai satu sebuah agensi berita yang disegani dan dan tersohor di dunia kita kata. Tiba-tiba rely on berita tidak benar dan not only berita tidak benar, dia tak ambil Uh, sikap seorang jurnalis, eh, seorang jurnalis, eh, basic seorang jurnalis adalah mereka kena mengambil sikap always double triple check on the news. Sebaliknya tanpa triple check, tanpa calling dan sebagainya mereka terus memaparkan berita tersebut hanya kerana ada sumber. And that's why bila kita uh, polis panggil wartawan uh, apa orang kata. Uh, representatif Malaysia berke, Malaysia bertanya berkenaan bertanyakan dengan perkara tersebut antara lain dia tidak ditahan Bloomberg tidak ditahan Bloomberg tidak diharamkan sebaliknya mereka bertanya soalan daripada mana dapat berita ini bagaimana dia boleh tersebar daripada mana sumbernya kerana kita nak tahu juga sebenarnya dan kenapa kamu siarkan Walha tak pernah bertanya pada kerajaan sekalipun itu ada questions yang yang sebenarnya yang patut uh, apa orang kata wartawan kena kena ambil cakna ambil tahu no we talking about freedom of speech macam baru-baru ni juga lah eh? Boy Ibu dikecam teruk kan apa bila katakan bahawa freedom of speech kita disekat tersekat dan sebagainya dia itulah isunya bila kita tak dapat bezakan di antara kita sekat konten dan juga berita yang palsu dengan dan fitnah eh? dan 3R berbanding dengan berita biasa yang kritik kerajaan kita tak ada masalah kan malah ada banyak je berita-berita yang kritik kerajaan yang tak bersetuju dengan polisi dan sebagainya kita tak ada masalah yang kita ada masalah apabila perkara tersebut tidak benar perkara tersebut fitnah perkara tersebut disebarkan dengan keadaan yang tidak betul uh, separuh keumpamanya cerita itu cerita lain tetapi dibawa kepada cerita lain saya ambil contoh tuan-tuan uh, uh, berkenaan dengan inilah contoh terbaik adalah kasinolah kan? berkenaan dengan kasino ni adalah contoh yang terbaik kan? berita tidak benar tetapi tetap disebarkan tanpa ada usul periksa. And that's where the problem lies. Okay. Alright. Okay. Seterusnya. Ha. PM cadang pertimbang tahanan rumah Najib setelah selesai 1MDB case. Perdana Menteri Datuk Ibrahim berkata, "Yang dipertimbangkan hanya patut mempertimbangkan tahanan rumah kepada Najib setelah kes 1MDB selesai." Mendebas, menegaskan dia tidak akan sekali lagi menggenepikan kuasa agung. Anwar berkata, syurnya itu hanya akan dikemukakan jika diminta oleh baginda." "Jika agung minta nasihat saya, saya akan berkata, "Tuanku, lalui proses itu," katanya. Anwar menekankan tentang kepentingan melalui proses wajarnya dengan memetik keputusan agung sebelum ini mengurangkan sebahagian hukuman Najib. Dia menyesuaikan agung melayan permohonan Najib sebenarnya rakyat Malaysia, yang merayu kepada lembaga pengundian. Tetegas Anwar, dia telah memberikan Najib semua kemudahan yang ada di penjara. Dengan keselesaan itu, bagian penuh kata Anwar, penjara tetap penjara. Katanya sebagai bekas panduan dia mengetahui berkaitan perkara itu. Alright. Um, again tuan-tuan eh, uh, bawa ini timbul isu Uh, berkenaan dengan dawaan uh, Bahawa ada addendum Terhadap uh, bahawa uh, Najib ini Boleh dibuat uh, jadikan tahanan rumah dan sebagainya uh, Ada addendum tersebut katanya Now, apa yang berlaku uh, um, Perkara tersebut dah dibawa ke mahkamah Now, mengenai tahanan rumah uh, Bila Datuk Syurahana Ibrahim menjawab persoalan Datuk Sri Ibrahim berkata Kalau ditanya kalau Uni Pertuan Agong... Yang sekarang ni lah... Dekaran Uni Pertuan Agong ni... Nak... Supaya tahanan rumah itu... Dilakukan... Maka... Bagi... Uh, dia... Yang Uni uh, Pertuan Agong... Uh, yang Akan menasihati... Yang Uni Pertuan Agong... Dengan mengatakan... Nasihat saya... Kita tunggu sampai... Kes 1 MDB selesai... Lepas itu... Kalau Tuan Ku nak... Nak... Apa orang kata... Nak... Bagi tahanan rumah ke... Nak... Pengampunan penuh ke... Apa sebagainya ke... Terpulang kepada... Yang Uni eh, Pertuan Agong... Tapi at this moment of time sebab dia ada masalah lagi ongoing trial. Okay, SRC dah lepas. Sekarang ni ada 1MDB. Kes 1MDB yang sedang berlangsung sekarang ini. Tolak kes civil dan sebagainya, kes jenayah yang berlangsung adalah 1MDB. Jadi, kalau sekiranya kena pun melakukan, nak pun addendum atau nak pun tahanan di dalam rumah, maka hendaklah dilakukan selepas 1MDB berlaku. Okay. Kita tak menafikanlah ha, eh, yang, berlaku, yang berlalu yang di Pertuan Agung sebelum ini mungkin atas nasihat dan sebagainya kita tak tahu ataupun atas pertimbangan baginda nak memberikan enam tahun kepada Najib itu hak yang di Pertuan Agung okay, kita tak persoalkan perkara itu namun itu kalau kita bercakap tentang soal tahanan rumah sekarang ini maka itu terpulang kepada yang di Pertuan Agung yang baru Temannya -teman tak ada tahanan rumah pun bagi saya pengampunan baru dan kalau ada pengampunan baru kalau sekiranya nak dibuat oleh Pertuan Agung maka hendaklah melalui proses buat kata Dato' Sri Anwar Ibrahim tadi lalu proses lah Lalu proses macam biasa cuma kalau diminta nasihat kepada Perdana Menteri Perdana Menteri akan menasihatkan tunggulah sehingga habis 1MDB. Kenapa tuan-tuan? Eh, sebab yang dipertuan agung ni mestilah bertindak di atas nasihat Perdana Menteri. Nasihat eh tetapi bukan di atas arahan, dia beza. Bila Perdana Menteri menasihati, maka Yang di-Pertuan Agong boleh terima atau tak terima nasihat tersebut. Di kalau arahan ha, maka dia tak ada pilihan kena terima tetapi kalau nasihat tak semestinya terima atau tidak terima so dalam kes najib ni sebenarnya tuan-tuan kalau ikutkan terpulang kepada perdana menteri menasihati dan juga terpulang kepada yang dipertuan agung kalau pun ada dan uh, kalau diminta nasihat maka nasihat uh, Datuk Sri Anwar Ibrahim adalah tunggu sehingga selepas selesai kes 1 MDB boleh, boleh barulah boleh dirangkumkan semuanya okay. Habis kat situ. baru-baru ni tuan-tuan eh um, ada timbul satu persoalan pernah ditanyakan kepada saya benarkah lima adun pas akan dan juga bersatu lah, di perlis akan ditahan oleh polis eh oleh SPRM ni susulan daripada uh, kes tahanan eh? anak MB Perlis dan juga kes siasatan terhadap MB Perlis sendiri yang mungkin juga kes MB Perlis itu membawa kepada implikasi uh, apa orang kata dakwaan dalam kes rasuah dan juga penyalahgunaan kuasa. So, you know, belega, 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 belega uh, kes tersebut, maka hari ini telah terjawab. Laporan SPRM akan tahan lima adun pas bersatu kabar angin, kata Azam. Ketua SPRM, Azam Baki menyifatkan dakwaan pihaknya akan melakukan penahanan, penahanan kepada lima adun perlis sebagai kabar angin dakwaan penahan lima adun kenal itu dikatakan berkaitan dengan uh, siasatan salah guna kuasa dan penyelewengan membaikan anak Menteri Besar Polis. Kabar angin katanya. Sementara itu, potensi senarian pula memetik pengarah kanan operasi Azmi Kamaruzaman sebagai menafikan dakwaan berkenaan Buat masa ini, dakwaan tersebut tidak betul katanya. Semalam, seorang pemimpin politik kanan mendakwa bahawa SPRM akan menahan lima adun dari Polis untuk siasatan daripada PAS dan bersatu dalam masa terdekat. Susulan itu, Uh, ini susulan pendedahan oleh anak Menteri Besar Belis uh, semasa ditahan reman atas tuduhan membuat tuduhan tuan palsu tu kepada kerja yang tidak dilaksanakan. Turut ditahan enam orang lagi termasuk pegawai kanan pejabat Menteri Besar Belis semuanya disesat mengikut akta SPRM. Dikatakan eh tuan-tuan eh, bahawa um, ada ada dawaan ada dawaan mengatakan yang Uh, anak menteri besar perlis ni tu kan uh, lima orang adun daripada bersatu dan juga perlis ni eh pada pas ini uh, dia dedahkan nama dia oleh anak uh, menteri besar perlis ni namun begitu tidak uh, menurut menurut SPRM lah tidak ada uh, tidak ada tahanan sebagaimana yang didakwa uh, dan itu hanyalah kabar angin sahaja so dalam masa yang sama polis juga SPRM juga telah pun menyatakan demikian SPRM cadangkan seorang suspek didakwa Uh, SPRM sudah menyelesaikan sesatan mereka terhadap men anak menteri besar Perlis Muhammad Syukri Ramli yang terkait dengan isu rasuah Malaysia kini difahamkan pegawai SPRM berkaitan sudah menyerahkan kertas sesatan mereka kepada Jabatan Pemerintah Negara menurut sumber selain mengemukakan dapatan hasil sesatan SPRM juga mencadangkan sekurang-kurangnya seorang suspek di bawah ke mahkamah untuk menghadapi tuduhan jenayah so suspek tersebut adalah uh, berkemungkinan besar tuan -tuan, anak kepada menteri besar perlis itu sendiri. jadi kita we have submitted the case to the DPP together with our suggestions. Uh, kita, kita, sementara kita tunggu keputusan timbalan pendakwa raya pada minggu harapan katanya. Okey, um, bagaimanapun Azmi Azman Azam enggan mengulas lebih lanjut apabila tanya sama ada suspek dicadangkan di tahu itu adalah anak kepada Muhammad Shukri. Okey. So, projek ini melibatkan projek-projek penyelenggaraan pembaikan pembekalan dan perkhidmatan dari 2022 sehingga kini. Now, if you to ask me, siapakah yang paling besar berkemungkinan kena tahan? Jawapan mudah saya adalah mungkin berkaitan uh, besarnya adalah anak menteri besar Perlis itu sendiri. Kenapa tuan-tuan? Kerana dalam isu ini, dalam hal ini, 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 pendapat saya lah. Kalau kita tengok, um, setelah siapa siapa yang mempunyai kuasa paling besar unless kalau dia boleh tu, dia boleh macam na tai chi ya eh. sehingga nampak duit di dalam akaun itu masuk sebenarnya dalam akaun orang lain. Katalah dia masuk dalam akaun uh, kawan dia ke, masuk dalam akaun partner dia ke yang tak ada nama dia pun dalam tu. Berkemungkinan besar dia akan lah Tetapi kalau jelas masuk ke dalam akaun yang ada nama dia dan ada juga dan projek berkaitan dengan dia ataupun kalau tak berkaitan direct pun dengan dia indirectly dia ter, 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 terbabit dan terlibat dan sehingga ayah dia dipanggil tempoh hari. Eh? Dan kemungkinan mungkin besar, kalau sangkut, ayah dia pun mungkin kena. Kerana ayah dia sign. Tetapi, mungkinlah dia boleh guna defend. Yelah, dia tak tahu dan sebagainya. Well, kalau itu dia guna defend tu kita tak tahulah. Uh, mungkin dawaan tak dilakukan terhadap beliau. Namun begitu, if that is true, maka adalah suatu yang sangat-sangat-sangat memalukan uh, berlaku dalam kerajaan PAS sekarang ini yang bukan sekaja terpalit kes rasuahnya di di orang kata apa di Kedah, Kedah di Terengganu tiada siasatan tapi ada dakwaan terhadap rasuah di Kelantan pun sama. Sekarang ini telah terpalit di Perlis. Pelik tuan-tuan eh, negeri parti yang kononnya memperjuangkan agama Islam tetapi bila jadi kerajaan dia tak reflect. Kan, apa yang yang mereka lakukan tak tak reflect sebenarnya dalam kehidupan harian mereka. Seolah-olah agama itu hanyalah sesuatu yang digunakan untuk nak justifikasikan kemenangan mereka dalam pilihan raya. But the end of the day, dia tak dicerminkan di dalam kehidupan seharian mereka sebagai pemerintah. Nah, bayangkan, eh? ini baru kerajaan negeri, tuan-tuan. Kalau mereka pegang federal, agak-agak bagaimana? Ini baru kerajaan negeri. Kalau pegang federal, kita tak menduduh lagi eh? sebab tak ada siapa yang dia dapat bersalah lagi ni. Tetapi satu demi satu demi satu kes kedah kita ada KDA, kedah Darul Aman, kita cerita REE, kita cerita uh, tak bayar gaji dekat uh, apa agro, kedah agro. Lepas itu skandal itu skandal ini. Kita masuk ke Terengganu bagi tanah pada isteri sendiri. Dalam harga yang murah pergi ke Kelantan, Balak dan sebagainya. Masuk ke Perlis isu 600,000. You know, kita kita jadi yalah kita jadi pelik tapi tidak terkejut. So kita tunggu jelah keputusan nanti bagaimana minggu depan eh minggu depan adalah keputusan pendakwa raya uh, bagaimana uh, akan mendakwa dan siapa yang bakal didakwa. Okey. Habis. Okay ini satu kes uh, yang mungkin kita dah semua aware Tempoh hari kan tentang chimpanzee chimpanzee tu Um Baru-baru ini, uh, tiga orang telah dika dikaitkan dengan Cimpeng di Malaysia dan uh, disebut oleh Siti Mastura, YB Siti Mastura, uh, seorang ahli parlimen uh, daripada PAS yang mendakwa bahawa tiga orang pemimpin DAP ini berkaitan, berkait, berkait dengan Cimpeng. Sama ada direct atau tidak direct, uh, melalui talian per persedaraan ataupun pertalian darah dia kata. So, baru-baru ini dia orang saman lah. Dia orang nak saman. Tetapi sebelum saman tu dia melalui media, mediasi. Maksudnya mediator. Dia jadi melalui orang tengah rundingan dahulu. Dia orang kalau boleh tiga orang ni tak nak saman. Tetapi gagal mediasi saman trio DAP terhadap wakil PAS akan dibicarakan. Saman fitnah yang dikemukakan oleh pengurusi DAP Lim Kuan, yang terhadap dua pemimpin parti itu terhadap ahli parlimen Siti Masura gagal mencapai penyelesaian melalui proses mediasi seperti yang disayatkan oleh mahkamah. Peguam yang wakil Lim. Uh, Lim Kit Siang dan Ahli uh, Parlimen Seputih Talisa Kok, Sangkaran Narayan Nair uh, dihubungi berkata kes tersebut akan dibicarai di mahkamah bermula 2 September ini. Proses mediasi bermula 11 pagi tadi. Semua pihak tidak dapat mencapai persetujuan. Oleh itu, sesi ini tidak berjaya. Kita akan ke mahkamah untuk perbicaraan namun kita tak boleh dedahkan lebih banyak. Perbicaraan akan bermula 2 September ini. Ia akan menjadi perbicaraan bersama. Ia telah digabungkan katanya. Uh, Bungkam itu menambah perkara tersebut akan diteruskan dengan pembicaraan penuh selama 9 hari pada September ini. Mahkamah sebelum ini mencadangkan proses mediasi kepada pihak untuk menyelesaikan tuntutan. Tiga tuntutan saman itu adalah berkaitan dengan ucapan Siti Masura selaku Defendant pada kempen pilihan raya kecil kemaman di Dewan Berlian pada 4 November lalu. Ketika itu, Siti Masura juga ahli Parlimen Kepala Batas mendakwa ketiga-tiga pemimpin DAP itu semua punya pertalian dengan Perdana Menteri Pertanian Singapura Lee Kuan Yew dan pemimpin Parti Komunis Melayu Ong Bung Hua atau Chin Peng. Pihak peneliti menuntut ganti rugi am, pampasan teruk dan ganti rugi teladan selain injangsi bagi menghalang defendant daripada terus membuat dakwaan. Sebelum ini, media melaporkan dalam kenyataan pembelaannya, Siti Masura mendakwa dia membuat uh, dakwaan itu berdasarkan fakta yang terkandung dalam sebuah buku yang dikatakan sebagai sumber boleh dipercayai. Bagaimanapun, dalam jawapan balas, ketiga-tiga pelantik berhujah sebagai pemegang ijazah PhD, Siti Masura sepatutnya menyemak semula maklumat berkenaan baik dalam kes defamation ni Tuan, eh? apa yang Siti Mastura perlu buktikan untuk menang kes ni cool. ketiga-tiga yang menyaman Siti Mastura ni dia tak perlukan buktikan apa-apa ha. mereka cuma perlu buktikan Siti Mastura bercakap pun dah ada dan dah ada rekodkan dia ada berlaku dan perlu membuktikan bahawa reputasi mereka telah Ranap ataupun telah rosak lah. You just, bukan susah pun. Dan mereka, sebab mereka ketiga-tiganya, orang yang dikenali. Alright, itu tak ada masalah. Apa yang Siti Mastura kena buktikan sebagai seorang pembe, seorang, seorang yang dituduh eh, di dalam kes uh, saman fitnah ini? Satu saja. Bahawa apa yang diucapkannya adalah benar. Itu je. Kalau dia tak boleh buktikan apa yang diucapkan itu sebagai benar, bukan fitnah, maka dia kalah. Melainkan ada satu lagi di fail, dia panggil fair comment. Ini bukan fair comment, ini bukan comment. Tuan. Ini adalah dakwaan. Tuduhan. Tuduhan, eh? ini satu pertuduhan. So, kalau dia tak boleh buktikan pertuduhan itu, maka dia dianggap telah memfitnah, maka dia kalah. Tapi is, Siti Mastura mengatakan dia telah mengambil fakta tersebut daripada sebuah buku yang dikatakan sumber yang sah kerana buku itu ditulis oleh Saitro Barisan Nasional. Now, kalau dia berkata demikian maka uh, dia kena buktikan dia kena panggil author buku tersebut. Dia kena panggil author atau penulis buku tersebut untuk nak dapatkan kesahihan fakta. Okey, katakanlah dia dapat dia dapat berjaya panggil. Katakanlah. Kemudian author itu kata saya dapat daripada XYZ punya sumber. Okey, saya dapat daripada XYZ. Dan masa itu pada waktu itu plaintiff ataupun ketiga-tiga trio ini mengatakan tak benar dan dibuktikan tidak benar. So boleh ke Siti Masura menang kes ini? Jawapannya still tidak. Okey, kerana fakta fakta itu perlulah fakta yang benar. So, kalau dia tersaid, dia terambil fakta yang salah, maka salahnya adalah dia. Sepatutnya, kalau dia nak settlekan benda ni tempoh hari, mudah je tuan-tuan. Mediasi tadi pun uh, mudah, dah boleh settle lah. Macam mana cara dia? Dia minta maaf lah. Melalui proses minta maaf, melalui apa orang kata, mediasi tu dia boleh minta maaf dah sebenarnya. Mungkin lah, mungkin dia minta maaf tapi tiga orang ni tak nak atas bayaran dan sebagainya mungkin dia orang tak nak. Sebelum ini pun dia dah boleh minta maaf. Tapi sebaliknya dia mengambil sikap tak nak minta maaf. Itu masalah dia. Saya tak tahu siapa lawyer dia lah kan. So, kalau dia tak boleh buktikan perkara itu sebagai fakta, maka dengan sekaligus dia akan kalah ter kes tersebut. Dan uh, ni tiga kes yang berbeza sebenarnya. Dia saman uh, Lim Kim Siang, Lim Guan Eng dan juga uh, Teresa Kok terhadap Mastura tetapi disebabkan dia diucapkan dalam satu ucapan yang sama, maka ketiga-tiga ini bicarakan serentak. Tetapi, namun begitu, kalau pun mereka menang, ketiga-tiga mereka berkemungkinan akan mendapat compensation yang berbeza. adik tiga kata dia bukan lamsam lah. Dengan ini, ketiga-tiga mereka di award RM100,000 tak ada. Mungkin dia kata Lim Kit Siang sekian, Tessa Kok sekian, Lim Gat sekian. Ada kemungkinan. Ada kemungkinan itu. So, kalau tiga-tiga tu -tiga dia menang, oi, Naya Siti Masturah ni tuan-tuan <laughs> Naya Siti Masturah ni <sighs> Teruk lah eh, Pas sekarang ni tuan-tuan eh. Dia tak boleh nak lawan dengan kita hujah Kan Dia tak boleh nak Nak menang dengan kita hujah Dia guna hujah Dia guna uh, Taktik macam-macam Dia guna dia Fitnah kita macam-macam Dia kata kita macam-macam Satu hal Dia percaya kepada fitnah Itu satu hal tuan-tuan Dia lebih, lebih percaya Bloomberg Daripada kenyataan Perdana Menteri sendiri. Kemudian bila masuk ke dalam negeri dia, kemudian asas tak boleh disediakan, pemerintahan lintang pukang, gaji tak boleh nak dibayar, kena buat pinjaman, rasuah. Orang macam ni ke yang kita nak nak angkat jadi jadi pemerintah kerajaan tuan-tuan? Orang begini ke kita nak angkat jadi pemerintah kerajaan? Saya sangat takut the future of our country kalau golongan sebegini yang kita angkat sebagai angkat sebagai pemerintah kerajaan. Sebab itu Rasulullah kata sebut eh golongan ruaybidhah. Yang eh, bila kita serahkan kepada perkara orang yang bukan ahlinya. Maka tunggulah kebinasaannya dia. Mereka mungkin pakar dalam bidang-bidang agama dan sebagainya. Itu kita tak nafikan. Tetapi bila masuk buat pentadbiran, pengurusan negara, politik dan sebagainya mereka bukan itu bukan bidang mereka bagi saya lah. bagi saya mereka kekal dengan apa yang buat bagi mengajar kat masjid sebagainya kekal itulah lain daripada itu mereka tak mampu serahkan kepada ahlinya baru negara ini boleh maju dan baru negara ini boleh maju sebab itu tuan-tuan kita tengok Datuk Seri Anwar Ibrahim sekarang tuan-tuan saya nak tanya ikhlas lah tuan-tuan sendiri fikir sendiri dalam PAS dan juga bersatu siapa yang setanding dengan Datuk Anwar Ibrahim siapa eh kita nak cerita tuan-tuan eh. Muhyiddin Yassin tu pernah jadi perdana menteri. Nak buat ucapan pun kena buat rekod, dia tak buat live. Tak berani dia menjawab soalan depan depan apa orang kata, depan wartawan. Baca bui, baca kenyataan pun dia baca PDF tuan-tuan. Dia bukan bercakap live. Kita tengok Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kita tengok cara dia cakap, karisma dia. Beza. Sangat berbeza. Dan <laughs> tuan alright. Thank you very much kawan saya bersama dengan saya pada malam ini. Terima kasih kerana terus bersama dengan saya. Insya-Allah tuan-tuan terima kasih yang tekan button like, button subscribe. Terima kasih juga yang menonton saya setiap malam. Susah senang kita bersama insya-Allah. <coughs> selamat malam, selamat beristirahat. Yang penting lawan, tetap lawan. Assalamualaikum.